Saya dapat bila ada orang tanya lah. Saya dapat bila ada orang tanya apa ni kan, apa ni. Tapi Datuk dengan Kak Su memang tak tahu apa-apa kan. Tak ada dibincangkan, tak ada diperkatakan dan tak ada dipersoalkan lah. Sebab dua adun tu kami lah kan. Dua adun UMNO kan. Tak ada apa. Beliau diminta mengulas tangkap layar yang mendakwa dua adun UMNO dan dua adun bebas di Kedah akan menarik sokongan terhadap kerajaan negeri serta menyebabkan berlaku pilihan raya negeri. Tangkap layar daripada status seorang pengguna Facebook itu dipercayai tular sejak semalam. Namun carian di akaun pengguna itu tidak menemui status tersebut. Sementara itu, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Nur menyifatkan dakwaan itu sebagai kabar angin dan menegaskan situasi di Kedah aman. Kerajaan Negeri Kedah di bawah Perikatan Nasional yang diterajui PAS kini mempunyai 23 daripada 36 kerusi Dewan Undangan Negeri dengan sebahagian besar iaitu 15 kerusi dimiliki PAS Bersatu 6 dan UMNO 2. Pakatan Harapan pula memiliki 11 kerusi iaitu PKR 5, Parti Amanah Negara 4 dan DAP 2 sementara 2 lagi kerusi dimiliki Parti Pejuang Tanah Air.